mursalin Serina Muhammadin wa alihi ajmain. Selamat datang uh, kepada majlis dakwah negara penonton-penonton dan pendengar sekalian. Selamat datang kepada uh, sesi dialog Dewan Susu Budaya Majlis Dakwah Negara. Uh, Seperti biasa, Majlis Dakwah Negara ini adalah satu badan dakwah di mana kita memperajukan Beberapa topik yang kita fikirkan perlu dibincang untuk Disedarkan atau disampaikan kepada uh, para pendengar sekalian Yang sudah uh, mendengar dan dalam usaha ini kita sentiasa menjemput Pakar dan juga ahli-ahli panel yang berpengalaman Mempunyai pengalaman yang banyak dan juga pelajaran yang berkaitan Untuk kita bincangkan topik yang serius yang perlu uh, diketahui oleh uh, pendengar sekalian Terutama rakyat Malaysia lah. Jadi um, pada hari ini kita uh, menggunakan Zoom FB ya. Application Zoom FB. So para pendengar sekalian boleh masuk bila-bila masa. Dan uh, kita tajuk kita pada hari ini saya pun tak berapa faham sebenarnya bukan bidang saya tetapi kita sudah jemput figuran uh, pakar yang kita pilih majlis daerah pilih dan diharapkan mereka boleh memberi hujah dan pandangan yang tepat dan boleh uh, mempengaruhi pemikiran rakyat sekalian tajuk kita yang telah dipilih oleh uh, majlis dakwah negara di bawah dewan uh, sosio budaya ialah sistem patriarki dalam masyarakat Melayu satu analis tadi kita beberapa banyak uh, bawa beberapa tokoh untuk memberi pandangan dan sudut yang berbeza di atas konsep patriarki ini. Pertama kita uh, bertuah kerana uh, dapat mengundang bersama-sama kita pada hari ini dan dia sudi menerima jemputan kita iaitu Datuk Halimah Muhammad Said. sama datang Datuk Khabar? Salam. Dato Halimah ini adalah ahli pakar pemikir Kementerian Perpaduan Negara di samping pengalaman-pengalaman yang dia telah ada. Nanti kita minta dia kuraikan kita mengenai dari pengalaman oh. Dan yang kedua, kita ada di sini ialah Datuk Seri Dr. Ghazali Abdul Rahman. Selamat datang Datuk. Datuk, boleh dengar? Okey. Datuk uh, Gezali, atau Sri Gezali inilah Bekas KORI Negeri Sembilan dan juga Merupakan imam besar masjid negeri uh, Bekas lah sama datang Datuk Yang ketiga Kita ada specialist uh, Antara budaya Di mana uh, Telah berkumpul di dalam Aspek Intercultural consultancies iaitu Dr. Asma Abdullah pakar Assalamualaikum Malaysia dan juga certified uh, people's coach. Selamat datang Dr. Asma. Terima kasih selamat datang. Okey, kita sudah memperkenalkan sedikit sebanyak mengenai uh, ahli panel kita pada hari ini dan uh, Sistem sedikit sebanyak yang saya tahu lah mengenai sistem patriarki ini sebenarnya sudah lama bertapak di masyarakat Melayu bermula daripada zaman Hindu, kemudian Islam dan sekarang ini sampai sekarang dipengaruhi oleh uh, budaya Barat. Tetapi sistem patriarki ini kadang-kadang disalah artikan sebagai berasal daripada Islam. Sebenarnya tidak begitu. Tapi untuk analisa kali ini, saya minta mereka-mereka yang pakarlah memberi pendapat mereka dan hujah mereka dan saya dengan tidak ingin melengahkan masa lagi, saya terus Menjemput Dato' Halimah Untuk memperkenalkan diri dia dan memberi sedikit komentar Mengenai tajuk pada hari ini. Silakan Dato' Terima kasih Dato' Halim Dan terima kasih mengundangkan, mengundang saya uh, meng, apa, Mengambil bahagian dalam ceramah atau diskusi ini uh, Saya beri pengenalan sikit tentang diri saya Uh, saya anggapkan diri seba saya sebagai pendidik. Dari mula saya bekerja uh, pada tahun 1969 hingga 2000 dan hingga sekarang saya anggapkan diri saya sebagai pendidik. Right? Dan uh, bidang yang saya ceburi semasa saya mengajar dulu Uh, 7 tahun di sekolah dan 25 tahun di Universiti Melaya ialah bahasa dan sastra dan juga uh, penterjemahan dan interpretasi. Jadi uh, dalam bidang itu banyak memasuki soal-soal kesusastraan dan kesusastraan pula melambangkan sosio budaya sesuatu masyarakatnya masyarakat, Uh, jadi uh, lepas itu lepas saya bersara pada 2000 saya um, terlibat dalam uh, apa civil society movement atau um, pergerakan rakyat yang dikenali sebagai persatuan suara Keamanan, hati nurani dan kebolehan menakor uh, voices of peace conscience and reason selama 10 tahun ya dari 2010 hingga 2000 saya memimpin persatuan apico ini ya dan uh, koleg saya atau rakan seperjuangan saya adalah Dr Asmah sendiri ya uh, jadi uh, kami banyak melibatkan diri dalam soal-soal budaya, pendidikan unity perpaduan dan 10 ada 10 bidang yang kami jelajahi ya untuk me, me, menyumbang kepada masyarakat selepas itu saya bersara daripada PKO o meletakkan jawatan pada baru 2020 ya dan sekarang saya terlibat dalam tim ahli pemikir di uh, Kementerian Perpaduan Negara dan di situ tempuan adalah unity perpaduan dan integrasi nasional. Uh, dari segi um, apa um, kesukaan saya atau um, kepakaran juga saya banyak menulis, menulis kepada surat khabar, menulis buku. Uh, sekarang uh, sedang menulis dua buku yang akan diterbitkan pada tahun ini. Dan juga saya minat dalam bidang lukisan. Ya. Saya menganggap diri saya sebagai artis sekarang. Bukan profesional sangat, walaupun saya dah jual lukisan saya. Tapi saya macam suka dan tajuk-tajuk atau tema-tema yang saya pilih pun ada kena-mengena dengan sosio budaya. Uh, empowerment of women, women pemerkasaan wanita dan sebagainya harmoni mesra dan sebagainya jadi itu latar belakang saya sedikit tentang tajuk yang uh, kita akan bincangkan hari ini, ini uh, sistem patriarki uh, dalam masyarakat Melayu satu analisa saya nak mula dengan menegaskan di sini bahawa uh, patriarki ini sistem sosial patriarki ini tidak eksklusif kepada masyarakat Melayu atau masyarakat Islam tidak eksklusif sejak berkurun-kurun lama masyarakat dunia masyarakat kumpulan-kumpulan agama kumpulan tribal dan sebagainya semuanya mengamalkan sistem patriarki dan asasnya adalah You know, pembentukan semula jadi manusia ya. Aa, kita dibentuk dalam dua jantina, lelaki dan wanita, wanita, wanita dan perempuan dan kita tidak boleh nafikan di sini bahawa lelaki memainkan peranan utama. Jadi di situlah mulanya sistem patriarki. Aa, mencari makan, memburu, Memancing dan sebagainya uh, kerja di ladang semua dipimpin oleh lelaki, ya. Yeah? Uh, dan juga dari segi uh, peperangan, ya, yeah? dari dulu hingga sekarang, siapa yang muncul di barisan barisan hadapan, lelaki, ya. Yeah? Jadi lelaki itu adalah satu ikon uh, kepimpinan, ya, yeah? dari dari masyarakat dulu hingga sekarang. Uh, jadi uh, kita nampak ini uh, ini uh, berkembang ya berkembang dan dipengaruhi oleh uh, sosial budaya dan sebagainya adat dan sebagainya dan agama ya kebanyakan agama juga berasaskan patriarki bukan Islam saja Kristianiti ya hinduism lagi kuat dia punya patriarki dan buddhism Taoism, china ya budaya Cina mementingkan lelaki ya patrilineal yang uh, semua dalam masyarakat Cina atau budaya Cina itu adalah patrilineal ya dari dari nama keluarga tu adalah nama bapa nama datuk dan sebagainya jadi kita tak hairanlah patriarki ini kita tak hairan dan masa ini pun Patriarki itu bukan sahaja di masyarakat, dalam masyarakat Melayu, dalam masyarakat antarabangsa patriarki adalah kekal. Kita tak boleh kata masyarakat US atau masyarakat Britain, Eropah, oh tak patriarki mereka mengamalkan patriarki. Gentlemen's Club di Britain berkurun-kurun lama masih ada Gentlemen's Club di sana, di mana hanya lelaki boleh menjadi uh, menjadi ahli. And of course, of course in business in corporate in the corporate sector, the men are leading all the way. So what's new? What's new? Yang kita nak uh, tangani adalah cara mengurangkan atau menghindar diskriminasi yang bulat-bulat. Kita nak hapuskan uh, abuse abuse of women, yeah, um, sexual abuse, uh, sexual harassment, penindihan wanita bulat-bulat. Macam di Pakistan, kita ada honor killing. Ya, yeah, bapa atau abang tu ada hak nak me, me, apa, menghukumi adik wanita, adik perempuan. Atau ibu sendiri boleh dihukumi oleh anak lelaki. Jadi itu yang kita nak tangani sekarang nak mengurangkan diskriminasi nak menghapuskan um, abuse apa kan dalam bahasa Melayu keganasan keganasan kepada wanita. Okey Dato okey. Terima kasih Dato untuk uh, uh, introductory remarks. Jadi kita minta uh, ahli panel yang kedua Dato Seri uh, Dr Muhammad Ghazali Rahman silakan Dato dan memperkenalkan diri Datuk dan komentar mengenai tajuk kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Yang berbahagia Datuk Hulusi, atau Halim, sahabat saya dan rakan panel yang berbahagia Datuk Halimah Mak Said dan juga Dr. Asma Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah Uh, saya perkenalkan diri saya, saya ni dulu bekerja sebagai seorang imam besar di Negeri Sembilan. Kemudian dah berhenti bekerja balik sebagai hakim di mahkamah, di mahkamah tribunal. Kemudian membuka firm, legal firm Islamic. Dan akhirnya sekarang saya membuat perniagaan sendirilah perniagaan, travel agency dan tidak ada apa-apa kesemuan pada diri saya. Jadi saya mengucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk kerana menjemput saya sebagai ahli panel dalam tajuk uh, sistem patriarki dalam masyarakat Melayu. Sebelum <tuh> dahulu ingin saya membacakan sepatah dua ayat Al-Quran yang Allah Taala mengatakan bahawasanya ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bahawasanya lelaki itu menjadi pemimpin dan menjadi pengawal ke atas wanita berarti qawwabun dalam bahasa Arabnya ialah qama berdiri qama yakumu berdiri di atas jalan yang lurus kalau berdiri dengan betul tidak sengit. Yang mana? Bila kata disebutkan pada Qawamun, berarti memimpin. Memimpin, mengawal seseorang wanita. Yang kita ketahui bahawasanya wanita itu adalah bersifat lemah. Dan memerlukan kepada jagaan atau pembimbingan daripada pihak lelaki. Ya. Jadi kalau kita melihat Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan Adam alaihissalam sebagai khalifah, sebagai seorang pemimpin di atas muka bumi ini. Sehinggalah kepada anak cucu Adam alaihissalam yang mana kaum wanita dijadikan min qil'ah a'wajuha a'laha. Bahasanya perempuan itu dijadikan daripada tulang rusuk seorang lelaki, tulang rusuk yang bengkok yang terdiri di sebelah sebelah atas. Ya, jadi kita bagaimanakah kita untuk memperbaiki, mengislahkan yang bengkok itu menjadi lurus? Jadi kita kena caranya dengan ilmu pengetahuan, dengan cara mendidik dengan baik, dengan cara membetulkan akhlak-akhlak mereka dan jangan sampai Islam ni dikenal sebagai satu agama yang menzalimi yang menekan kaum wanita. Ya. Kenapa? Karena pepatah mengatakan iza akhasta akam taha kasrataha. Maknanya kalau kita nak memperbaiki yang bengkok itu janganlah dipaksa kalau dipaksa katanya akan patah ataupun akan rosak binasa. Dan kita perlu sebagai seorang lelaki perlu membimbing menjadi pembimbing kepada kaum wanita yang memerlukan bantuan dan sokongan pihak lelaki. Jadi di dalam tajuk ini adalah sangat baik. Kerana kalau kita melihat sejarah Islam di zaman jahiliah sebelum kedatangan Islam Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah Yutuskan innama bu'istu li utammima makarim akhlaq kerana apa? Kerana untuk dibangunkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memperbaiki akhlak umat manusia jahiliah ketika itu. Kerana apa? Kerana mereka terlampau tasub ta dengan sistem patriarki di kalangan bangsa-bangsa jahiliah. Ya, dengan mereka memandang kaum wanita dengan pandangan yang hina Pandangan yang tidak bermaruah Bahkan dianggap wanita ini sebagai ha, Tidak Mempunyai apa-apa yang ada kepada mereka Anak perempuan Mereka dibunuh Ditanam hidup-hidup dan sebagainya Maka diutuskan Islam Alhamdulillah untuk membaiki akhlak mereka Dan membuangkan sifat-sifat uh, Patriarki yang terdapat di kalangan Bangsa-bangsa jelah -bangsa ketiga itu Betul tak? Okey Datuk. Datuk Seri, terima kasih untuk a uh, mukadimah kita dan uh, kita nampak jelas dua pandangan yang uh, dari aspek agama dan dari aspek uh, sosial. Kita tengok pula apa uh, pandangan dan juga kita minta Datuk uh, ni Dr Asma untuk memperkenalkan dirinya dan juga memberi uh, komentar kepada tajuk kita pada hari ini. Silakan Doktor. Terima kasih uh, Dr. Halim. E uh, thank you for uh, inviting Mila untuk me, um, um, dalam perbincangan ini saya bukan uh, um, bukan ahli agama uh, I'm still learning uh, dan uh, Dato Halimah uh, memberi uh, penerangan dari segi uh, definisi uh, patriarki tapi saya nak uh, cerita sikit mengenai um, kajian saya ya yang saya buat Uh, semasa saya dalam uh, syarikat uh, multinasional, ya. sebab um, saya fikir kalau kita nak um, mengkaji sesuatu budaya, uh, kita kena ada uh, perbandingan. Ya. Jadi dalam um, kajian saya uh, di Malaysia, sebab kita satu masyarakat majmuk kita harus mengenali the landscape ya yeah, that we function. Uh, jadi um atas saya punya um experience eh, pengalaman bekerja uh, di dalam uh, budaya me uh, memahami the influence of culture on management. Saya ada satu carta yang saya nak uh, kongsi ya. Jadi saya akan kongsi share screen uh, kalau kalau boleh uh, lihat ya. Uh, cuma ni. Okey. Nampak? Nampak carta ni? Ah uh, nampak nampak. Okey, okey. Um, jadi pada pendapat saya kalau kita Lihatnya budaya ya budaya di, di negeri negara kita lah ya. Sebagai seorang Malaysian, ya kita um, ada ber apa ber uh, function in intracultural. Jadi kalau saya um, berhubung di peringkat intracultural, saya adalah dalam kaum um, wanita Muslim Melayu. Ya. Jadi kita adalah um, budaya uh, sopan santun uh, budi pekerti semua tu yang kita tahu ya sebagai seorang uh, Muslim ataupun seorang uh, Melayu ya uh, di negara kita sebab negara kita ni uh, uh, masyarakat majemuk kita juga uh, berdamping ya dengan orang-orang asing jadi intercultural ya kalau kita Fungsi dari intercultural itu kita interface dengan orang Cina, orang Iban, orang India dengan lainnya. Jadi dalam satu hari di Malaysia kita berhubung dari uh, di peringkat intracultural di mana kita boleh bercakap bahasa Melayu ataupun uh, menggunakan uh, fahaman kita dalam budaya Melayu uh, dan mungkin dari segi patriarki kita juga uh, di um, harus memahami ya uh, apa teras-teras uh, agama ya yang uh, yang doktor um, Muhammad Ghazali just now mention kan dalam kitab uh, ataupun Quran ya mengenai patriarki um intercultural bila kita berhubung ya, dengan bangsa lain mungkin orang lain tu tak memahami ya pemahaman kita mengenai patriarki dan juga di di, di, uh, di yang ketiga tu di perengkat cross cultural um uh, bekerja selama 22 tahun di satu uh, masyarakat uh, dalam uh, syarikat uh, American ya cross cultural ya jadi the interface is cross cultural jadi di setting yang cross cultural ni mungkin patriarki tu tak berapa uh, eh uh, ataupun uh, tak sangat di uh, diamalkan ya. So jadi bila kita cakap pasal patriarki ni di peringkat mana yang kita nak uh, a ya. Oleh itu saya fikir kalau kita nak um, lah lebih dekat lagi sistem patriarki antara orang Melayu yang berislam yang Um, where, where religion ataupun agama Islam ya yeah, is is very important uh, kita kena tahu lah the, the ayat-ayat uh, Quran ataupun surah ataupun hadis ya yeah, yang menyatakan uh, peranan orang lelaki dalam masyarakat uh, kita yeah. sebab saya fikir pecah ini tak boleh uh, dikikiskan ya yeah. we cannot dismantle we cannot uh, get rid of it because it is anchored ya. Yeah dia dia ada akar umbi dalam budaya kita tapi apa yang kita nak huraikan ataupun kita bincangkan adalah uh, apa uh, reduce the kesan ya kesan yang uh, yang Datuk Halimah kata tadi kan the extreme the discrimination sebatu. so jadi kalau kita nak tahu macam mana patriarki uh, di uh, apa di uh, amalkan di negara kita ni kita kena tahulah the good and the bad itu saja. Okey. Terima kasih Dr. Asma untuk uh, uh, muka tema. Dan kita nampaknya ketiga-tiga uh, ahli panel kita memberi pandangan yang agak sejalur di mana sistem patriarki ini wujud cuma cara untuk mengendalikan untuk ada untuk mengharmonikan keadaan keluarga itulah cabaran yang kita pasti lalui dan kita akan teruskan perbincangan kita pada hari ini kita uh, minta uh, Datuk Halimah untuk uh, menjawab soalan yang kita sediakan yang telah disediakan kepada Datuk uh, Seri Datuk uh, Datuk Halimah saya nak baca di sinilah Uh, mana dah soalannya? Setelah kita mengetahui akan sistem patriarki ini, mungkin kita minta Datuk Alimah mencerakinkan atau memberi ciri-ciri dan manifestasi amalan sistem patriarki yang tersirat dan juga yang tersurat. Dan ini penting dalam masyarakat yang tersirat ini kadang-kadang lebih penting daripada yang tersurat. Sama ada di dalam keluarga, komuniti dan juga secara umum, sama ada uh, sekarang ini, adakah masyarakat Melayu ini dikuasai oleh sistem parti keyakinan? Sila kedudukan. Terima kasih, Datuk Halim. Ya, yeah. um, ya, yeah. ada tiga um, ruang di mana sistem patriarki ini mungkin dilihat secara jelas pertama dalam keluarga kedua dalam community misalnya komuniti Melayu Islam dan yang ketiga tadi in society dalam masyarakat umum jadi puncanya pengamalan sistem patriarki ini adalah dalam sistem kekeluargaan. Ya? Sistem keluarga uh, di mana hubungan antara isteri dan suami itu uh, menjadi asas kepada hubungan antara uh, ibu bapa dan anak-anak. Anak-anak uh, melihat cara ibu bapa mereka berinteraksi dan uh, menjalin uh, hubungan antara satu sama lain. Um, jadi kalau uh, nah tadi uh, Datuk Sri Ghazali mengatakan bahawa memang semula jadi ya. Uh, wanita ni uh, dibentuk dari tulang rusuk yang bengkok jadi kena diluruskan oleh pemimpin keluarga iaitu lelaki saya kurang kurang um, jelas tentang image atau gambaran tulang yang bengkok ini ya mungkin selepas ini datuk sri Ghazali boleh uh, menghuraikan lebih lebih lanjut sedikit ya jadi saya tak nafikan bahawa dalam keluarga sememangnya uh, suami yang jadi uh, menjadi pemimpin ya sebab dia breadwinner. Dia dari dulu ya masa caveman duduk dalam gua tu. Ya. Lelaki yang keluar memburu rusa, memburu makanan dan sebagainya, memburu binatang dan sebagainya. Jadi Peranan lelaki sebagai breadwinner atau pemimpin keluarga dari segi ekonomi, mencari nafkah hidup dan sebagainya terletak pada suami. Ya, itu asasnya. Tapi sekarang kita lihat bahawa ibu wanita dalam rumah tangga tu sudah mengambil alih peranan dia. Mereka juga bekerja kuat Kadang-kadang gaji mereka lebih tinggi daripada gaji lelaki. Jadi peranan itu dah berubah dalam dunia moden ini. Uh, tapi kuasa dalam rumah tu masih terletak dalam tangan lelaki untuk mengawal tadi akhlak akhlak yang baik yang di um, you know yang ditunjuk uh, oleh wanita, wat, wat isteri, ibu dan anak-anak. So lelaki masih pegang kuasa itu. So kalau isteri tak mematuhi atau anak-anak tak mematuhi, si bapa yang mempunyai kuasa untuk mengawal mereka dan menghukum mereka dalam rumah tangga. Ya. Yeah? So di situ terletaknya sedikit kontroversi lah Datuk Seri Ghazali sebab wanita zaman ini ni dia rasa dia keluar bekerja dia ada kebebasan mencari nafkah hidup ya mencari ya, uh, pendapatan dan sebagainya tetapi kenapa dia masih patuh pada lelaki yang mungkin tersandar kat rumah tak bawa kerja sorry ya maaf ya A ada juga lelaki yang bila dia nampak uh, you know isteri dia tu kuat dan semangat dan sebagainya dia pun kuranglah minat nak kerja tadi Ya, tapi itu adalah exception to the rule. Ya. Nah, selalunya kedua-dua ni complementary. Seperti yang dikendaki oleh agama kita, kita complementary dalam peranan kita dalam rumah tangga. Uh, satu lagi isu selain kesaksamaan yang diingini tadi, nak equal, equal kedudukan yang sama rata, yang saksama. Selain dari itu ya, itu melibatkan soal kebebasan yang tersirat tadi. Tersurat ialah dapatan gaji dan sebagainya. Mak buat ni, bapa buat tu dan sebagainya. Yang tersirat ni kebebasan. Kalau kebebasan isteri itu disekat oleh suami dengan tidak tak menesabah, ya tak boleh. Saya yang ni saya nak timbulkan sebab saya rasa sangat terharu apabila saya mendengar uh, seorang ustazah dalam usrah ya saya bila saya berhenti kerja atau uh, atau bersara saya terus masuk usrah dan di situ ustazah tu kata kalau ibu bapa meninggal suami tak bagi izin tak boleh pergi dia kata terus saya macam saya rasa betul-betul tak adil terus saya tinggalkan kumpulan usrah tu ya jadi macam inilah, ya kebebasan wanita tersekat atau disekat dengan cara yang tak munasabah yang cara yang kejam atau keras nah tu dua isu kesamarataan dan kebebasan yang tersurat yang tersirat ya jadi itu pandangan saya Dr. datuk okay. ali uh, terima kasih tepat dan jelas uh, pen pencerahan yang telah diberi oleh datuk dan saya ingin berpindah kepada Datuk Sri Azali. Sebenarnya the pillars of this uh, mengenai kepimpinan ni dalam Islam ini diberi kepada lelaki-lelaki sebagai amanah. Sebenarnya lelaki itu tidak mendapat absolute power dari segi memimpin ataupun kepada isteri atau anak-anak, tapi dia mesti mengikut nabi dan juga Nabi mengikut Allah. Jadi sinilah peranan tu walaupun diberi tapi bukan sebagai hak lelaki, hanya sebagai amanah. Jadi kadang-kadang lelaki dalam sistem patriarki ini melanggar amanah dan tata susila dan one of them mungkin banyak dalam masyarakat kita yang exceptional ni lebih tersurat daripada yang tersirat dan uh, dari segi uh, uh, kebebasan wanita itu memang dalam Islam pun sudah diberi Dan inilah saya kira mungkin uh, uh, Datuk Seri boleh memberi penjelasan Dengan menjawab soalan saya Adakah sistem patriarki ini masih relevan Walaupun dia sudah ada Masih relevan Ataupun perlu kita buat pengubahsuaian ini kita memulakan. Apakah pandangan ulama Datuk Seri? Pandangan ulama di Malaysia ini adakah uh, ada pandangan mengenai ini? Uh, terima kasih, Datuk Seri. Silakan. Terima kasih, Datuk Halim. Sebenarnya dalam Islam, Rasulullah SAW dah lama menyemai ajaran yang memuliakan semua manusia tanpa mengkira jentina. Apabila Islam datang ke muka bumi ini, misi yang utama adalah untuk memuliakan manusia dengan cara menghapuskan sebarang bentuk diskriminasi kerana yang mengukur kemuliaan seseorang manusia itu hanyalah iman dan taqwa. Ya ayuhal nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum syuban wa qabaila li ta'arafu. Inna akramakum inna Allahi atqakum. Maksudnya, wahai manusia, sesungguhnya so, telah kami jadikan lelaki dan perempuan. Dan kami jadikan kamu berpuak-puak semata-mata li lita'arafu untuk kenal mengenali. In akramakum indallahi atqakum. Dia tidak kira sama ada lelaki atau perempuan. Sama saja isi Allah Subhanahu wa taala. Maka Islam melarang diskriminasi ini terhadap kaum wanita. Kerana Allah telah jelaskan dalam Al-Quran yang sebaik baiknya ialah mereka yang bertakwa. Tak kira lah lelaki ke atau perempuan. Itu yang pertama. Yang kedua, kedatangan Islam sebelum ke tanah Arab di zaman jahiliah adalah untuk memperbaiki sistem budaya peteraki di sana. Karena itulah Nabi mengatakan inna ma bu'aistu li'itam yamamakarim Sungguhnya telah kami utuskan Sesungguhnya, so, aku dibangkitkan kerana apa? Li utam yang makarim akhlak kerana untuk menjumpurnakan akhlak manusia. Kenapa ketika itu di zaman jahilah sistem patriarki ini terlampau menekan menzalimi kaum wanita. Setelah kedatangan Islam dengan ajaran-ajaran Islam maka kebudayaan itu sistem itu dapat dihapuskan sedikit demi sedikit jadi kita melihat bahawa Islam inilah satu agama yang syumul. Islam datang membawa keadilan. Datang membawa keadilan kepada semua manusia yang setaraf dan memupuk sifat-sifat saling menghargai sesama manusia tanpa mengira perbezaan jantina semula lelaki dan perempuan. Jadi prinsip inilah yang perlu kita pegang, yang perlu kita adil, berlaku adil, mengangkat mertabat manusia, mengangkat mertabat wanita, mengangkat mertabat lelaki untuk menunjukkan kepada mereka-mereka yang bukan Islam bahawa Islam ini adalah satu agama yang memberikan perlindungan kepada semua manusia. Tidak kira mereka itu orang-orang kafir, orang-orang Islam ataupun orang-orang yang bukan Islam. Jadi, oleh demikian, budaya perceraki ini tak sesuai lagi dengan ajaran Islam yang apa yang berlaku semasa di zaman jahiliah. Tak sesuai lagi. Dah. Jadi, justru budaya perceraki ini antara perkara yang telah diperbetulkan oleh ajaran Islam kerana Islam memuliakan lelaki dan perempuan. Dan saya berpendapat ulama' pun sama juga adalah tidak berapa setuju apabila sistem patriarki yang berlaku di zaman Jailah itu menekan, menekan wanita yang tidak memberikan sedikit pun kuasa untuk bercakap atau memberi, memberi nasihat Berlainan pada zaman sekarang Zaman sekarang zaman moden. Yang kita melihat wanita Telah maju Berpendidikan tinggi Bahkan melebihi lagi daripada, daripada orang lelaki Jadi mereka Sepatutnya Diberikan ruang Untuk Memperbaiki diri Menjadi pendidik Menjadi uh, Apa jugalah pemimpin di masa akan datang. Kalau kita lihat sekarang ni di Malaysia di Malaysia ketua hakim negara pun dia ada kalangan wanita bekas timbalan perdana menteri pun dia pada kalangan wanita perdana menteri Britain Perdana menteri Britain pun wanita bekas perdana menteri Britain bekas perdana, perdana menteri Switzerland pun dia pada kalangan wanita Ramai di kalangan wanita yang telah pun berikan menjadi pemimpin negara, menjadi pemimpin yang maju, menjadi pemimpin yang boleh memberi tunjuk ajar kepada kaum lelaki. Mereka berkebolehan dengan kebolehan yang membawa mereka mencapai puncak kejayaan. Jadi <coughs> saya rasa pengubahan suai ini boleh dilakukan mengikut keadaan dan peredaran zaman selagi tidak bertentangan dengan syariat Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulannya Islam sebagai penyelesaian kepada semua masalah selagi kita mengikut garis-garis yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan nabinya. nya Ini Datuk Seri, dua remark daripada Datuk Halimah tadi. Pertamanya dari segi asalnya perempuan ini bengkok mana salah lah pada, pada mana asalnya perempuan ini berada dalam kesalahan dan juga uh, masalah hak laki-laki di atas kebebasan wanita nak pergi kepada kematian ibundanya eh, pun dilarang kalau kalau tidak diberi apakah komen Datuk Sri Muni uh, mengenai ini sebab ini bukan saja di, di, di dinyatakan oleh Datuk Halimah banyak kawan-kawan saya pun menegur saya darah ini saya saya rasa relevan lah untuk Datuk Sri memberi jawapan sedikit. Terima kasih. Cuma tadi saya mahu penangan sedikit tentang kejadian, asal kejadian wanita. Bukan merendahkan mertabat wanita. Kerana kejadian wanita itu memang diperakui. Yang mengatakan mental wajuh ha a' wajuhah a'laha. Dia wanita ini daripada tulang yang bengkok ya, yang tulang yang bengkok di atas sekali. Dia tidak ada kena mengena dengan apa ini tak ada kena. -mengena. Cuma nak membincangkan ke asal kejadian wanita. Maknanya bila Adam bila Adam dibentuk sebagai manusia, maka ia memerlukan supporting daripada wanita. Kerana setiap kejayaan lelaki itu behind ha, kejayaan lelaki itu adalah wanita. Jadi itulah yang saya maksudkan. Ya, ya jadi tidak ada apa-apa. Jadi bahkan dalam Islam sendiri pun menekankan bahawa kita perlulah ha, menghormati wanita. Bahkan Nabi pun datang seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, kepada siapakah yang aku perlu berikan berikan khidmat. Jadi Rasulullah kata, ibumu. Kemudian tanya lagi ibumu. Kemudian siapa lagi ibumu sampai tiga kali. Ha? Rasulullah mengatakan ibu kali keempat barulah nak Rasulullah kata bapakmu. Begitulah Islam mengangkat martabat wanita. Ke satu tempat yang paling tinggi. Banyak lagi ayat Quran yang belum saya jelaskan di sini. Jadi mengikut kata Dato' Halim tadi bahawasanya sampai nak ziarah Mak ayah meninggal pun tak boleh kalau tidak dibenarkan oleh suami. Itu mengikut keadaan. Tapi zaman sekarang ni kalau suami yang berpendapat begitu, sekarang suami itu pun tak sempurna lah akalnya. Hmm. Saya rasa lah. Yeah. Kalau di zaman Nabi dulu, betul lah pernah berlaku. Maka kita perlukan keperikistihat. Kalau suami tak benarkan, kita bagilah reason yang sebaik-baiknya. Rayulah kepada dia. Minta kebenaran. Ini bapak saya. Ini mak saya. Akan kau zalim sini selama zalim tidak memberi tak menggunakan saya pergi melihat bapak saya walaupun dalam dulu dalam dalam, dalam sejarah Rasulullah seorang wanita ingin melihat mak dia ingat bapak dia meninggal tetapi tidak dibenarkan dia takut dia tak keluar bukan tak dibenarkan oleh oleh suami suami pergi perang sehinggalah suami dia balik orang kata bapak kau meninggal dia terakhir dia pergi perang Bukan lagi dia tak benarkan dia. Pergi. Tapi dia taat. Dan lelaki dia tak balik lagi. Sehingga mati bapaknya Rasulullah bermimpi. Bermimpi. Ayahnya dimasukkan ke syurga. Kenapa? Kerana ketaatan si isteri kepada suaminya. Itu hikmah dia. Bukannya si suami larang. Tidak. Ah ha, ya. Ha, itu. Okey. Okay, terima kasih datuk sri uh, kerana memberi penerangan walaupun uh, ialah apa yang kita bagi tidak semua orang akan memahami keadaan itu saya rasa perlu uh, situasi semasa menggunakan wisdom the wisdom of islamic teaching yang mana itu yang perlu difahami oleh lelaki sebelum dia diangkat menjadi ketua seperti yang katakan oleh datuk tadi berdiri tegak tak boleh sending tak boleh itu alif Berdiri sebagai alif yang tegap Untuk menjalankan amanah yang telah diberikan oleh Allah Kepada laki-laki berkenaan -laki Terima kasih Datuk Sri Dan uh, kita berpindah kepada Dr. Asma Untuk uh, men, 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 Kalau boleh untuk memberi sedikit penerangan atau jawapan Walaupun apa yang kita kata mengenai sistem patriarki ini Sama ada kita tak suka ataupun kita rasa dia memberi uh, peluang untuk lelaki-lelaki mempengaruhi perempuan ataupun menyekat kebebasan wanita. Tetapi dia wujud. Kewujudan ini mungkin ada benefitnya. Jadi itu kalau boleh uh, Dr. Asma dari segi cross-cultural yang telah dilalui pengalaman uh, Dr. Asma, boleh tak bagi sedikit apakah apa benefit dan juga uh, benefit lah yang, yang diperlukan tapi consequencesnya uh, adverse consequences maknanya uh, Boleh saya jawab? Hello? Oh, ya. Dah sambung balik, so boleh lah kot. Ah. ah, boleh dah. Ah. ah. okay. So Dr. Halim, you you nak? Uh, boleh dengar tak tadi? Ah, uh, uh, tak <laughs> tak boleh dengar yang uh, last kali. Ah, cuma kita nakkan uh, doktor bagi penjelasan sedikit mengenai benefit Oh, benefit, benefit patriarki Benefit of okay. Dari segi aspek benefitnya Sebab kita nampak, kita bincang ni banyak keburukannya Tapi uh, dia punya uh, patriarki ni masih wujud Mesti ada kebaikannya Silakan, kalau ada kebaikan Okay um, dari pandangan saya lah, dan juga dari kajian saya, ada beberapa dimensi budaya yang kita harus kenali lah dalam analisa sesuatu budaya. Jadi pada pendapat saya, ada dimensi yang digelar sebagai haraki dan di dalam kajian yang dilakukan oleh beberapa scholars ya seperti Giles Hopstead dan uh, uh, in the area of cross cultural management uh, mereka meletak negara ataupun uh, Malaysia yang tinggi sekali dalam jurang kuasa ya ini bermakna uh, father knows best ya that means uh, orang yang eh uh, har harat orang yang ber uh, darjat tinggi ya. Uh, selalunya um, tak suka ataupun tak diberi bermesra uh, um, uh, dengan orang di bawah ya. Jadi the jurang kuasa tu agak uh, lebar ya. Uh, kalau dibandingkan dengan masyarakat uh, Amerika uh, dan Europe jurang tu agak uh, kecil ya. Ini bermakna di dalam sesatu organisasi itu orang lelaki selalu yang mendapat tempat tinggi. Ya, they are the managers, they are the leaders, they are the decision makers. Ya. Now, kalau um the decision makers are men, where are the women? Ya. So jadi kalau kita nak um uh, hubung kait hierarki dengan patriarki. Ya. We have to make sure that orang wanita, ya, kaum wanita juga diberi peluang. Sebab hierarki itu tak tak semestinya uh, lelaki saja kan. Orang orang uh, kaum wanita pun boleh jadi bos. Ya. Tetapi di masyarakat budaya Melayu lah. Ya, sebab saya dek, saya nak apa. Um, uh, Uh, discuss dekat intracultural ya saya tak mahu uh, bincang dekat intercultural dan cross cultural tetapi dari segi intracultural ya among malays ya among uh, budaya uh, Melayu dengan Islam, lah, ya sebagai agama selalunya di situlah yang kita kena uh, huraikan ya patriarki di a uh, sebuah masyarakat yang mengamalkan uh, kaum lelaki ya jadi kalau kita nak uh, tengok kesan-kesan uh, eh kesan-kesan peachaki ada kesan yang baik juga sebab it will give stability ya yeah. there will be stability kita tahu ada orang yang akan mengendali sesuatu Ya. So there is stability definitely is is very important ya. Tetapi kalau patriarki ini is carried to the extreme ya. interpretasi yang tak berapa uh, sewang kedah senono tak senono ya. tak tahu dia punya apa peranan eh ha, dalam dalam uh, Datuk was saying dalam keluarga. Uh, itu akan memberi kesan-kesan uh, yang negatif dan pada pendapat saya em um, kita tak boleh kikiskan patriarki tetapi we have to enlighten ya yeah? we have to enlighten our boys, our fathers, our sons, our grandfathers about peranan mereka ya yeah? so di sini saya nak um, saya nak kongsi lah satu pendapat dari kawan-kawan saya yang kata what is the ideal husband material in Islam If you want to be a husband what are your preparation? Adakah kita di masyarakat Melayu ni uh, apa mem, melatih anak-anak lelaki kita ya yeah. untuk ada sifat apa empathy, sifat bertanggungjawab, sifat timbang rasa semua. Itu saya ingat kita kena uh, kena tekankan. Teruskan, teruskan. Oh, okay, okay. So, um, so jadi kalau kita nak look for the husband material, apa yang kita harus lakukan? Um, apa, um, persatuan saya akan mengendali ya lah satu uh, kajian, ya mengenai kesan-kesan uh, growing up male in our society. Uh, ada tak kajian yang dijalankan untuk kita? memahami macam mana kita melatih budak-budak lelaki ya untuk to be responsible dan dari segi pecaki di yang diamalkan oleh orang Islam adakah kita juga uh, mementingkan anak-anak kita menjadi imam ya baca doa uh, jadi wali ya the role model ya so, kalau kita buat semua ni betul mungkin patriarchy itu we can accept yeah because uh, there are positive elements of hierarchy uh, as patriarchy yeah? tetapi apa yang kita dapat sekarang lah saya bertuju dengan uh, Datuk Alimah lah banyak apa dia, dia adverse lah. adverse or negative negative side of patriarchy sebab itu okay. banyak ceramah, banyak ceramah sekarang dalam internet pasal patriarki, uh, can we be free from patriarki, can we dismantle patriarki. Mengapa? Okey, saya, saya berhenti. Okey, terima kasih. Jelas short but sweet yang telah diketengahkan uh, oleh Dr. Asma. Kita uh, beralih juga kepada uh, Datuk Halimah di sini kita ingin lagi melihat keburukan patriarki ini dan cara-cara mengatasinya terutamanya dari dua aspek uh, yang mungkin Datuk uh, ada pengalamannya dari segi pertamanya dalam adat budaya kumpulan etnik kita sepertinya adat perpatih dan juga adat temenggung dan juga ekstremism yang telah disebutkan oleh Dr Asma itu dari aspek juvenism, prejudis, bigotry dan juga uh, laki lelaki yang benci terhadap wanita ni. Dia panggil apa dah ni Datuk? misogyny. Yes, uh, jadi uh, yang memang berlaku dalam dalam keluarga dan juga dalam komuniti dalam masyarakat Melayu sekarang ni yang Sekiranya mencemarkan Islam itu juga dan mencemarkan sistem patriarki itu, silakan datuk dalam dua ini. Terima kasih datuk Alim. Saya nak apa sambung sikit tentang apa yang dikatakan oleh Dr Asmah tadi. Okay. Saya suka pandangan atau viewpoint yang diberi oleh Dr Asmah yang mengatakan bahawa sistem patriarki ini me memperkukuhkan stability atau menjamin stability dalam sesuatu keluarga dan juga community dan masyarakat ya di mana ada pemimpin yang yang kuat yang uh, yang mempunyai attribute atau ciri-ciri yang positif. Uh, jadi sini penting juga diingatkan bahawa Sesuatu keluarga itu akan stabil, mempunyai stability, jika si bapa dan si suami itu mempunyai perwatakan yang baik, akhlak yang baik. Hmm. Kalau perwatakannya kurang baik, jadi kurang stable lah family itu ya. Jadi itu adalah satu point atau satu butir yang penting ya, di mana lelaki memainkan, boleh memainkan peranan yang begitu bagus ya dan ini saya rasa ini saya nak tambah sikit uh, disebabkan oleh sifat semula jadi lelaki ya yang dibentuk mempunyai kekuatan bukan saja physical tapi kekuatan seperti keberanian courage bravery semasa berperang semasa menentang um, musuh dan sebagainya lelaki mempunyai sifat berani dan gagah ya dan ini adalah satu atribut yang saya rasa boleh memperkokohkan keluarga you know masyarakat dan community ya jadi seperti Dr Datuk Sri Ghazali kata tadi wanita mempunyai sifat-sifat semula jadi yang lemah Nah saya nak penjelasan sedikit tentang uh, apa? Adakah kelemahan itu disebabkan oleh sesuatu yang semula jadi atau disebabkan oleh sosial budaya yang selalu mengatakan oh you lemah, you jangan cakap banyak, you kurang suara, you jangan kuat sangat dan sebagainya. Adakah seorang bayi wanita uh, wan, uh, bayi perempuan itu lemah? dari segi suara dia tak saya rasa saya mempunyai 12 orang cucu ya enam perempuan enam lelaki oh bagus saya ya, saya witness ya witness yeah. kelahiran mereka dalam bilik hospital tak ada pula suara bayi lelaki lebih kuat daripada suara bayi anak cucu perempuan saya sama saya rasa pada kelahiran itu. Jadi di mana terletaknya perkembangan perwatakan ini di mana wanita perempuan menjadi lemah. Semakin lemah, semakin lemah. Tentu terletaknya pada adat sosial budaya ya, cara, cara anak perempuan dididik, dibentuk dan sebagainya. In fact, even in English society There is a saying that says girls should be seen and not heard, which means don't talk. Yeah. You just look pretty. Pakai baju cantik, duduk cantik-cantik, tapi jangan buka mulut. Jadi macam pet, not betul, ya macam. Uh, adage, adage ni satu macam perumpamaan atau peribahasa hmm. yang mengekal dalam sesuatu masyarakat itu. Macam diterima oleh uh, apa tu masyarakat Victoria misalnya, Queen uh, musa masa Victorian, Victorian era. Ya, yeah. di situ perempuan semua menjahit, mengapa semua diam, duduk diam memain piano dan sebagainya. Ya, yeah. dan laki ke depan mara ke depan. So kita kena fikirkan dari segi ni Ya, di mana mulanya kelemahan wanita tadi atau wanita menjadi lemah dari pandangan lelaki. Adakah lelaki melihat wanita sebagai lemah? Adakah lelaki Melayu melihat wanita Melayu sebagai lemah? Sila jawab ya. Oh. Alright, lagi satu yang saya nak timbulkan dari segi adat budaya dan juga agama ya, bila berkahwin atau ada hijab Kabul nikah, yang dibacakan oleh pengantin lelaki yang baru saja menjadi suami itu adalah taklik, ya tak? Hmm. Ya, Ustaz ya, ya. atau Kadi tak memperingatkan dia sebagai, uh, untuk menjadi you know uh, istri uh, suami yang mulia yang Tapi dia baca Taklik itu uh, ada hak menceraikan bla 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 you know. Di, uh, macam saya bila saya apa witness atau nikah ni saya macam tak sedap duduk bila taklik itu dibacakan you know baru saja kahwin dah diperingatkan atau diingatkan sebagai uh, uh, diingatkan cerai berai. Why? Why? Ingatkanlah tanggungjawab sebagai suami, sebagai isteri dan sebagai ibu, sebagai bapa. Why bring up the cerai? Soal cerai. Okay, tadi balik kepada apa yang uh, apa datuk halim tanya tadi saya pun dah lupa datuk halim what oh pasal uh, chauvinism chauvinism uh, bigotry bigotry dan misogyny ya yeah, misogyny ni tak harus berlaku ia melambangkan satu um, you know perkembangan yang tidak diingini langsung di mana lelaki benci wanita misogyny dan saya rasa dalam masyarakat Melayu Islam tak adalah tak ada Ya, mungkin dalam masyarakat yang ekstrim sebagai di um, Pakistan di mana ada honor killing dan sebagainya. Di situ terletaknya misogini yang menyebabkan lelaki boleh membunuh anak atau isterinya yang apa sikit yang lari sikit daripada adat mereka. Ya, dan masyarakat-masyarakat ekstrem -masyarakat, uh, ekstrim yang lain. Ya, tapi chauvinism ni berlaku. Secara tersirat dan juga tersurat. Chauvinism. Macam macho, rasa ego. Ego lelaki memang lebih kuat daripada ego wanita saya rasa. Ya mungkin uh, nak nak mentertikaikan tu. Adakah ego lelaki lebih kuat daripada ego wanita? Dan disitulah terletak dengan chauvinism. Kita pandang rendah pada orang lain. Ya. Okay. Mm -hmm bigotry ni lebih sikit ya macam prejudice dah termasuk pula sifat prejudice yang melarang kita berbaik-baik yang menghindar silaturahim kalau prejudice macam racism dan sebagainya memang tak boleh diperjalinkan hubungan lagi so prejudice uh, bigotry ni susah sikit chauvinism tu kadang-kadang shock sendirilah ya aku macho aku aku you know handal dan sebagainya satu lagi tadi apa? chauvinism, bigotry, misogyny, yang lagi satu tadi uh, prejudice. Uh, uh, prejudice. prejudice. Prejudice dan dan tu dah dah dah. Kurang sedikit cuma dari segi ethnicity, specificity, oh, uh, okay. dari segi uh, perpatih dan juga temenggung. Saya nak menimbulkan ni, saya juga orang negeri Sembilan, uh, Datuk Sri Ghazali Uh, mungkin era yang lain tetapi saya dari Linggi bapa saya dari Linggi Bugis Linggi yang mengamalkan uh, sistem temenggung adat temenggung berbeza daripada uh, you know, Minangkabau di Negeri Sembilan yang mengamalkan sistem uh, you know adat pepatih Nah, dari segi adat temenggung dan pepatih ni kita mesti bezakan patriarki lain daripada patrilineal ya. Yeah? Patrilineal adalah di mana turun temurun mengikut perut bapa. Matrilineal turun menurun daripada apa mengikut perut mak. Ya tak termasuklah perasaan-perasaan besar kuasa berkuasa. Ialah kuasa bila kita turun daripada macam di linggi ya datuk muda linggi itu. Sebenarnya amalan orang Bugis semasa mereka datang dari Riau memang patrilineal. patrilineal. Tapi bila Bugis menetap di Negeri Sembilan, mereka dikendaki oleh dipengaruhi oleh undang berempat tadi dan sebagainya chieftain undang-undang di negeri sembilan supaya mengamalkan sistem matrilineal ikut turun temurun ter, uh, mengikut perut ibu. Uh, padahal dari Bugis dari Riau dulu turun menurun ikut uh, perut bapa Temenggung. Jadi saya ingat lagi semasa bapa arwah bapa saya masih uh, kuat dulu ya dia dia memang orang orang Linggi dan dia banyak mengkaji uh, adat pepatih dan sebagainya. Dia ber ber, beria-ria nak menukar balik adat linggi ini supaya menjadi patrilineal dan bukan matrilineal seperti adat Minangkabau. Ya. Uh, uh, jadi, uh, tapi orang linggi ini kuat, kuat, tak tak apa tu tak macam orang Minangkabau sorry lah, Datuk Sri uh, Gezali are you Minangkabau Datuk Sri Gezali dari, dari saya, saya ya dari Gembau saya dari Perangai Lenggeng orang Minangkabau orang sikit orang, orang. Orang, orang. orang kalau dengan orang Bau kalau pilah dengan Kelobu ni <laughs> yang kuat sangat dia punya betul Dan, betul ya dalam politik ya bapak saya dulu politik ya uh, dia orang suka bergaduh. Tapi orang orang Bugis Linggi dia lebih uh, mementingkan governance, good governance dan, sebagainya. Uh, politician uh, ahli politik dari Kuala Pilah, Jelebu dan uh, Jelebu mungkin tak eh? Tan Sri Raziah Yatim. Kuala Pilah dan Rembau kuat bergaduh ah jadi tu mungkin walaupun matrilineal, tapi kuasa lelaki itu kuat dalam dalam adat itu ya uh, disebabkan oleh adat adat bukan agama dan ya, nah, satu ya. lagi Datuk Sri Ghazali mungkin Datuk Sri boleh jawab tentang faraid saya sangat saya sangat berminat dalam faraid ni yang ditetapkan oleh undang-undang Islam sebagai pembahagian harta mengikut you know lebih pada lelaki dan kurang pada wanita ya tapi saya ada baca satu artikel makalah Al-Sajarah ya jurnal Al-Sajarah di mana sistem Minangkabau di uh, Sumatera elok ya menggabungkan faraid dengan adat pepatih so it's possible you know to like modify faraid sikit supaya kedua-duanya digabungkan dengan baik ya di mana pembahagian harta itu dibahagikan kepada harta dah lupa dia punya terminologi tapi satu tu harta pusaka yang tak boleh diusik. Yang tu kena ikut satu peta, setengah untuk uh, you know Betul. wanita mendapat Betul. ya, Betul. kurang daripada lagi. Tetapi dari segi hibah, hibah. harta sepencarian misalnya modern punya pendapatan ni boleh dibahagikan sama rata. So okay. macam tertarik tertarik dengan gabungan adat dan agama ni. Terima kasih. Okey, terima kasih Datuk Harimah. mengenai perkahwinan tadi, sebenarnya pada masa mula berkahwin itu sudah diberi kutbah perkahwinan. Apa yang Datuk kata itu dari segi nasihat peranan laki-laki, perempuan dan mawadah dan sekinah itu telah diterangkan di dalam uh, kutbah akad nikah yang terakhir saja bau taklik itu maknanya ada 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 dia punya protokolnya Datuk saja untuk memberi penjelasan di atas tu Maknanya ruang-ruang yang Datuk enggak tu ada dalam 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 sistem uh, perkahwinan kita dan akad nikah itu sendiri. Tapi taklik itu perlu perlu diperkatakan. Uh, taklik. Ah yes, ya. Taklik itu maknanya hak wanita ke atas lelaki kalau ada abuse of power. Hmm. Itu taklik sebenarnya. Taklik itu hak wanita terhadap suami bila suami tidak memberi tanggungjawabnya sebagai seorang suami. Tapi dari segi nasihat dalam khutbah perkahwinan itu disebut, semuanya disebut. Ayat Quran pun ada menjelaskan peranan laki-laki, peranan perempuan dan seterusnya. Okey, kita ingin beralih kepada Datuk Seri uh, uh, Ghazali. Uh, kita mempunyai perbincangan yang amat baik hari ini dan banyak ilmiahnya, banyak hal tuju yang kita tengok. Kita sedang menjalankan tugas kita dengan betul. Saya berbangga dengan ahli-ahli panel kita pada hari ini. Cuma untuk Datuk Ghazali, kita minta dia huraikan sedikit dalam sistem keluarga Islam. Dari aspek peranan ibu bapa lah. Dalam peranan ibu bapa mendidik anak-anak mereka dalam rumah tangga sekarang ini di atas kita ada sistem patriarki, kita ada Islam, kita ada Western, Yellow Culture, TV Culture, sosial media. Jadi cabaran-cabaran uh, peranan ibu bapa ini kadang-kadang terdesak. Dan itulah kita minta Datuk Seri uh, menghuraikan sedikit peranan ya supaya kita boleh -men menjuruskan Uh, topik kita ini supaya pendengar-pendengar boleh memahami apakah peranan sepatutnya yang dilakukan oleh ibu bapa. Silakan. Dr. Terima kasih, Pak Jadi, uh, peranan ibu bapa dalam mendidik anak-anak dalam rumah tangga. Iaitu keluarga tersebut yang pertama, keluarga tersebut istilah harmoni. Harmoni. Cukup makannya, cukup minumnya, pakaiannya, kediamannya yang sederhana. Kenapa? Kerana Islam tidak menganjurkan kita bermewah-mewah. Jadi di sana ibu bapa perlulah mendidik anak-anak dia -anak perkecil dengan cara menghormati orang tua dengan cara akhlak yang baik, dengan cara pengajian-pengajian diberikan kepada mereka, tunjuk nasihat dan perlulah kita menjaga mereka dengan sosial budaya Islam yang kita amalkan pada hari ini. Kerana kalau kita tidak mendidik anak-anak kita daripada kecil, tentang Islam, tentang akhlak, tentang iman dan sebagainya, kita kutiklah anak-anak tersebut akan menyimpang jauh dari landasan. Walaupun anak-anak mempunyai PhD, mempunyai master degree dan sebagainya, tetapi tidak dapat menunjukkan seorang sikap yang baik. Ha, kita tengok pada hari ini, banyak anak-anak yang lulusan dari luar negeri, Mungkin sekarang tak tahulah Pada zaman saya dulu Yang mereka sendiri pun semayang tak tahu Kadang-kadang Mak ayah meninggal duduk di tangga saja Tak bersama-sama untuk Menyamaikan mak ayah Kenapa? Kerana Tidak ada didikkan anak-anak, tidak ada didikkan agama Kalau kita tengok Dekat orang, dekat pusat orang Tua-tua, saya pernah ziarah Satu orang tua Ha? Menangis dia bercerita dengan saya. Dia ada, ada dua anak Tan Sri. Satu anak Datuk Sri. Tapi akhirnya, bapaknya dihantar ke rumah orang tua-tua di Pucung. Kenapa kata dia silap? Dia silap mendidik anak-anak dia. Dia jual kereta dia, jual rumah. Satu mata nakkan anak itu berjaya dalam hidup. Tetapi akhirnya, apa yang terjadi? Akhirnya ayahnya dihantar ke mana? Ke rumah orang tua-tua. Silap siapa? Silap sebagai kita sebagai bapa, sebagai mak ayah yang mendidik anak tidak mengikut landasan Islam yang sebenarnya. Jadi kita mestilah seimbang mendidik anak-anak itu dengan cara mendidik memberi pelajaran sekular memberikan didikan agama mesti selari jangan kita terlampau cintakan dunia nak anak, -anak pangkat tinggi kelulusan tinggi balik Semayang pun tidak, puasa pun tidak, orang tua tidak dihormati. Balik kampung, balik rumah pun, anak-anak, cucu-cucu pun asyik main game. Ha? Tok, nenek pun tak dipulihkan. Kenapa? Kerana kesilapan kita mendidik anak-anak kita. Ya, Untuk mencari sumber kehidupan, terletak di bahu lelaki. Ha? Menjadi sumber rezeki. Sebab itulah apabila anak-anak ingin mendirikan rumah tangga, Taklik pernikahan itu terletak Di bahu lelaki Maksudnya taklik jadi Perlu kenapa? Kena mengingatkan Lelaki ni Kalau aku Hilang 4 bulan, kalau aku tak balik, mengandulah si isteri Kepada qadi ha? Dan minta qadi berikan Hukuman, alamlah Dia nak minta cerai ke, nak minta Pasah ke, nak minta ke Itu hak perempuan hak lelaki menceraikan tapi perempuan mempunyai hak juga kalau dia merasakan isteri suami tak suaminya tidak ada suaminya hilang raib 2 3 tahun takkan nak tunggu di rumah maka mengadu dan itu dia katakan perlu taklik tadi tu tetapi dalam mazhab Hanafi dia tak perlu pun tak ada baca taklik pun dalam mazhab Hanafi Syafi'i perlu kenapa Syafi'i ni dia halus mazhab Syafi'i satu mazhab yang halus dalam bab fiqh ni ada detail jadi kita perlulah kepada Pendidikan yang sempurna kepada anak-anak kita. Kalau tidak, betul kita hanyut. Kita yang rugi. Kita mati pun, anak-anak berdoa pun tak pandai. Anak saya pun sebelah orang. Datin Halimah, Datuk Halimah sebelah orang anak. Lapan lelaki, tiga perempuan. Cucu ada seorang. Oh, baru. <laughs> Cucu seorang. Jadi, yang perlu terapkan kepada anak-anak ini adalah Mengaji Quran, kita suruh anak-anak tu. Apa Quran mana yang patut-patut. Ha? Kita kena ajar anak-anak di berkecil. Ah ha, sampai besar-besar, kalau dia dah jadi doktor pun tak apalah. Kawan saya ni, anak dia umur 11 tahun, 12 tahun. Dia hantar pergi mana? Hantar pergi ke South Africa. Belajar mengaji. Umur 11 tahun, 12 tahun. Menangis. Saya tengok mak dia hantar ke airport. Kawan saya. Bapak dia, engineer. Mak dia lawyer. Dua orang pergi hantar pergi ke Afrika Majid. Balik tiga tahun khatam Quran. Hafal Quran. Balik ayah raja sini di rumah. Yang seorang jadi doktor. Yang seorang jadi lawyer. Ha, nah, tengok. Lawyer yang hafal Quran. Doktor yang hafal Quran. Abang itu dia. Dia didikkan anak dia macam mana. Jadi itu yang kita nak. Ya. Yeah. Ha, ya. Yeah. Okey. Terima kasih Datuk Sri. di atas carangan di mana uh, di samping mencari uh, ilmu dunia perlu juga seimbang dengan ilmu akhirat yang menjadi asas kepada pembentukan pribadi akhlak yang dibawa oleh nabi kita junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata uh, kita Islam boleh menghadapi masalah-masalah yang ditimbulkan di dalam masyarakat, masalah sosial terutama yang disebut oleh Datuk tadi dari segi Chauvinism, dari segi uh, uh, apa tadi disebutnya uh, uh, bigotry dan benda-benda lain yang kita sebut yang negatif mengenai uh, patriarki ini, kita boleh hadapinya dengan memberi pengajaran Islam yang baik sehingga mencapai tahap membudayakan ajaran Islam itu dan menjadi wisdom menjadi satu pemikiran puncak sebelum seseorang Islam itu membuat keputusan, maka asas keputusan itu mislah datang daripada ilmu dan juga wisdom yang dia capai dalam pembelajaran dia. Kita ingin beralih kepada Dr. Asma, di mana dari segi pengalaman cross-culturalnya yang amat panjang dan berliku-liku serta banyak. Kita ingin mendapat sedikit input daripada watch on your mind, Doktor. Apa yang pandangan Doktor cara pendidikan Melayu Islam kita ini, kita dengar dari Siti Datuk Sri Ghazali dan juga proponen wanita kita, Datuk Halimah there must be a compromise or way to do untuk supaya sampai mempunyai ilmu agama yang tinggi, juga boleh menilai kedatangan budaya-budaya lain dan boleh merharmoniskan kehidupan kita di mana doktor juga sudah tunjuk bahawa kita mempunyai intrakultural, intercultural dan juga cross-cultural scenario di Malaysia ini dan kita tak bolehlah jomun tak sub kepada satu-satu dan perlu memberi peluang kepada individu tu menjadi pemimpin di dalam masyarakat sampai menjadi pemimpin di dalam rumah tangga dia. silakan Dr Asma. Ya uh, terima kasih Dr Halim. Uh, saya agak tarik dengan uh, Dr Ghazali what he said about um, growing, growing up ya yeah? uh, latihan yang kita harus ada lah di peringkat uh, uh, keluarga community ya. Uh, saya ada uh, satu uh, carta yang saya akan uh, share kat sini kalau boleh. Uh, carta ini ada kena mengena dengan uh, in a local indigenous construct ya. Dan ada pendapat sayalah nampak nampak carta. Ah oh, nampak nampak. Okey, alright. Um saya berpegang kepada kalau sepohon pokok kayu banyak akarnya apa ditakutkan ribut. To me budaya kita ni adalah kekuatan. Ha. Ya? Uh, dan memberi kita identiti. So penting kita kena tahu budaya kita. Jadi kalau kita tahu akar umbi, ya, akar umbi kita dan digabung dengan iman dan ilmu. Ya. So to me this baseline ni kita harus uh, uh, congkir, kita harus uh, periksa, kita harus kenali dengan lebih mendalam. Ya, sebab kita sekarang ni dalam dunia globalisasi, uh, teknologi, social media, sosial, we are open, yeah, we are open to so many forces of change. Yeah, jadi kita punya uh, apa dia pendapat ataupun kita punya uh, Uh, um, understanding ya, understanding kefahaman mengenai budaya kita mungkin uh, tak apa tak se, se uh, apa dia se, sehaluan ya dengan akar umbi ya akar umbi orang-orang Melayu. Jadi pada pendapat saya kita kena uh, have more conversations about our own akar. Apa yang kita hendak? eh uh, uh, teguh uh, kekalkan dan apa yang kita boleh apa dia boleh uh, buang bu buang ataupun uh, limit ataupun uh, reduce ya yeah, di impact ya yeah. sebab kita tak boleh fixkan uh, pecatri kita kena harus tahu uh, bagaimana pe pecatri itu boleh uh, um, me um, me memberi yeah, memberi kekuatan ya yeah. So oleh sebab itulah saya fikir mungkin sebab kita ni dalam uh, dunia globalisasi kita tak kadang-kadang tak berapa hirau mengenai uh, budaya kita. Yeah. Jadi pada pendapat saya lah, we we have to study our own culture. Kalau kita, uh, aku ber, berkenal ya dengan uh, sifat sifat ataupun nilai-nilai orang kita, mungkin kita boleh cari jalan sendiri. Ya. Tak semestinya apa nak ikut pakai ataupun tiru orang lain, ya macam mana dia address hierarchy. We have to do our own surgery. Ya. Jadi dengan itu kita kena tahulah apakah um, uh, dimensi budaya kita, ya. Yang agak keterlaluan ya um jadi pada pendapat saya mungkin dalam sesi uh, seterusnya we we need to study our own culture ya apakah dimensi yang boleh kita perkuatkan uh, ataupun tambah dengan uh, uh, apa dia uh, amalan ya amalan yang baik ya sebab saya bila bila saya uh, saya um, develop this six local indigenous construct ni uh, adalah disebabkan oleh kajian saya uh, bila saya buat uh, do, uh, my doctoral studies dan saya fikir inilah enam local indigenous construct yang boleh memberi kekuatan kita ya kekuatan orang-orang Melayu ya Iman akar ilmu rasa, ya, akal dan amal. So saya berpendapat lah? Mungkin kita tak tahu akar umbi kita sangat, ya. Sebab dah too open, ya, too open to westernisation, hmm. ya, uh, social media dan sebagainya. So kalau kita go back go back to study our own akar umbi, ya. Uh, saya ada, uh, okay, one more, ha. yeah. When the roots are deep, there is no reason to fear the wind. Yeah. So, so, um, uh, itulah saya dapat kongsi Okay, okay, terima kasih, uh, Dr Asma. Saya kira itu satu uh, dapatan kajian PhD yang amat relevan dengan uh, uh, diskusi discussion kita pada hari ini kita punya uh, dialog pada hari ini dan uh, saya rasa benda itu patut diketengahkan kepada publik dan kita pun semua tahu cabaran yang kita hadapi sekarang. Transformal dan pendedahan sosial untuk mengubah persepsi orang Melayu sekarang ini. Persepsi orang Melayu pertama terhadap Islam sudah diterangkan oleh Sri Kismayat, oleh Datuk Sri uh, Ghazali. Kedua dari segi budaya, intercultural diterangkan oleh Dr. Asma. Dari segi pendidikan, adakah kita gagal pendidikan formal untuk mengasimilasikan Uh, kedudukan sosial kita sekarang sehingga kita agaknya amat rapuh. Tak boleh integrate di antara Islam, formal education, sosial budaya dalam satu integrity, satu integral part of a person. Sama ada laki-laki atau perempuan. Silakan. Bolehkah kita buat Datuk? Ah, uh, okey. Right. Dari segi pendidikannya. Pertama, saya rasa bahawa kurikulum agama menjurus lebih kepada ritual you know cara melakukan ritual-ritual Islam dan sebagainya dan tidak menekan kepada soal-soal akhlak ya menubuhkan akhlak yang mulia seperti integriti, seperti bermoral dan sebagainya. Ya, jadi penekanan kurikulum agama di sekolah-sekolah tu perlu ditinjau semula sebab didapati bahawa walaupun banyak jam ya period jam dalam timetable dalam jadual di, uh, you know, diberi untuk, uh, untuk agama, tapi dia punya hasil tu tak nampak budak-budak Melayu kita, student-student Melayu kita tak begitu mementingkan, you know, soal-soal budaya dan agama dan sebagainya. Mereka, you know, uh, hanya mengetahui ritual macam mana ambil semayang, macam mana nak solat ni, solat Uh, solat uh, you know solat yang wajib solat yang sunat dan sebagainya itu semua saya rasa tanggungjawab ibu bapa di rumah nah, betul. saya dari kecil dulu belajar mengaji dari umur lima tahun tujuh tahun lapan tahun dah katam dah tapi tak tahu apa pun pasal agama. Sebab makji itu masa kita orang mengaji, baca apa itu dia tidur. Ha? Huh? Dia, dia bangun lepas tu alih next juice next juice you know jadi mungkin di sekolah pun budak-budak ni dia dengar macam tu road learning road learning dia tak masuk dalam hati budi dia hmm. tentang pengajaran agama Islam yang mementingkan akhlak moral dan sebagainya so saya rasa perlu ditinjau dengan serius di situ sukatan pelajaran Islam dari pendidikan lain pula macam moral ya berkenaan etika saya rasa tak ada subjek yang yang khusus untuk pengajaran etika dan moral tapi masa saya dulu dan mungkin Dr Asma kita ada moral class you know saya belajar di sekolah convent dan sana mereka sangat mementingkan Roman Catholic macam Islam ya Sangat mementingkan soal-soal moral. So kami diajar oleh padri-padri uh, atau -padri, ya, nuns ya sisters. Oh tak boleh pakai um, ama, uh, apa skirt yang pendek. Tak boleh ni, tak boleh tu sebab salah dari segi pengajaran agama. Tapi di sekolah sekarang mana ajar? Yap, uh, uh, apa anak murid uh, apa tu? Islam, ya, student Islam pakai baju pakai telekung pendek, pakai baju kurung dan sebagainya. Tapi kelakuan mereka saya tengok tak tak begitu menarik lah kelakuan uh, student yang anak muda perempuan teenagers ni tak menarik tak mementingkan kelakuan dan sebagainya perlakuannya jadi mungkin perlu ditambah you know tapi apa orang pendidikan MOE kata dah penuh dah tak boleh masuk subjek lain subjek sexual reproduction pun ada orang yang mementingkan dari segi pendidikan reproduktif nak ajar budak-budak ni cara menjaga diri penampilan diri supaya tak berlaku seks rambang dan sebagainya yang itu dah adalah tapi dia tidak menjadi satu subjek yang khas. Dia diselit di sini, diselit di sana dan sebagainya. Ya. Uh, jadi dari situ saya rasa erm um, perlu ditinjau lah. Tapi saya yakin bahawa pendidikan ni yang uh, yang akan mengajar anak-anak um, kita, cucu-cucu kita supaya Uh, menghormati wanita, menghormati ibu bapa mereka datang uh, berpunca dari rumah sendiri. Hmm. Kalau ibu bapa menjadi role model, ibu bapa mesti menjadi role model. Yes. Yang saya tak setuju yang kawan sahabat tadi hantar anak dia 11 tahun, 12 tahun ke South Africa. Dia macam se seolah-olah he does not face his responsibility or their responsibility of bringing up their children of course dia they, they pandai dia they jadi doktor dia jadi lawyer tetapi dari segi akhlak dan sebagainya itu mungkin dia belajarlah dekat sekolah tafiz di south africa tapi kenapa nak ajar nak nak hantar anak tu awal sangat nah saya nak tambah sikit tentang apa yang ustaz uh, yang datuk sri Ghazali kata tadi Um, you know, uh, pendidikan di rumah dan sebagainya. Dan kaitkan juga dengan apa yang Dr Asmah kata uh, tentang ilmu, um, you know, iman dan sebagainya. Dan kaitkan kepada soal patriarki ini ya. Uh, saya rasa dan Dr Asmah pernah berkata juga kita mesti mendidik anak-anak kita di rumah. Ya, macam hormat. Adik, adik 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 perempuan kakak perempuan ibu mak saudara dan sebagainya anak-anak lelaki itu mesti diajar supaya menghormati wanita dalam keluarganya ya lah saya cucu-cucu saya ada lima yang belajar di luar negeri mereka dalam berbelasan tahun you know ya buat first degree buat A level kat sana tapi bila dia balik tu dia, dia balik tu kami tegaskan anak saya tiga orang tu tegaskan mengajar, mendidik semula sebab mereka dapat terpengaruh ya? dengan cara-cara barat kebebasan dan sebagainya. Bila dia balik-balik ke rumah sendiri, hmm. kita tegaskan balik buat tahlil, buat baca doa bersama-sama keluarga extended family dan sebagainya. Didik semula, tegur mereka. Saya kata dengan anak saya dah 50 tahun, 49 tahun dan 47 tahun, 51 tahun. 49 dan 47. Saya kata sampai berjanggut, sampai berubah, saya sebagai ibu akan menegur. Saya kata. Kalau silap terlajak, langkah saya akan tegur dan saya akan bidas. Don't think because you're like grand already, that my role as a mother has ended the role as a mother as a father never ends you have the right responsibility to teguh mereka sampai dah tua bangka pun kita teguh juga Because yeah. so, sebenarnya mungkin kita kena tukar pendidikan tu kepada pembelajaran sebab pembelajaran itu melibatkan character, behavior. Bukannya reading saja sebenarnya. It has to be a character to certain level of the uh, level in the society. Oh. Mungkin itu yang patut kita tegaskan kepada kementerian Pem pendidikan sekarang ini. Patut buka kepada kementerian pembelajaran. <laughs> itu saya punya personal remark lah. Nanti orang marah saya. Anyway, terima kasih Datuk dan uh, sebenarnya kita dah uh, mula kita ada dokumen kita akan pergi pada round uh, uh, konklusi lah kira-kira. Jadi uh, untuk tujuan ni kita uh, sebab kita kita dalam kita punya sesi dialog ni kita letak Datuk Halimah sebagai anchor kita. Kita bagi dia the last to give a, uh, remark nanti. Uh, jadi kita teruskan dengan Datuk uh, Ghazali untuk memberi uh, conclusion remark apa yang kita bincang pada hari ini supaya ataupun apa-apa yang Datuk ingin sampaikan kepada pendengar kita mengenai tajuk kita pada ini yang perlu kalau tidak Datuk Sri tak boleh tidur orang ini kerana tak bagi tahu mereka akan apakah yang mereka patut buat untuk menghadapi cabaran kehidupan dalam masyarakat. Silakan Datuk Sri. Terima kasih Datuk Halim. Pertama yang saya bacakan ayat Quran dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Man amila salihan min zakarin aw unsa fahuwa mu'minun falanuhyannahum hayatan tayyibah. Maknanya, dan barang siapa yang beramal salih daripada lelaki dan perempuan dengan syarat mereka itu beriman, falanuhyannahum hayatan tayyib maka Allah Taala akan anugerahkan kepada mereka kehidupan yang baik semada ada di dunia dan di akhirat. Jadi kita sebagai pemimpin walaupun kita sebut patriarki iaitu seorang kalau kita tengok dalam kamus dalam kamus dewan mengatakan bahawa makna patriarki apa dia? Dia kata ialah uh, kekuasaan terletak kepada pihak lelaki. Juga macam tu lah makna dalam kaum setiawat. Jadi kita perlu melihat bahawa sistem yang ada sekarang, sistem yang dibawa oleh Islam sebenarnya ialah menghapuskan sistem patriarki di zaman dulu di zaman jahiliah. Dibawa kepada sistem yang berpandukan kepada Al-Quran dan Hadis. Yang persamarataan. Kalau kita lihat, Allah Ta'ala memuji wanita. Fassalihat qanitatun hafizatun dilghaib. Walaupun sebuah sebut lelaki, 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 tetapi Allah akan sebut juga Pasal wanita. Wanita yang mana? Wanita yang salihat. Yang qanitat. Qanitat yang orang kata qanitat yang, yang berjaga malam, beramal salih. Yang bangun tengah malam. Ya. Wahafizat. Lil ghaib. Dan memelihara kesucian. Lil ghaib. Mana lil ghaib? Bukannya menjaga ghaib. Alam ghaib bukan. Tetapi ialah yang menjaga waktu semasa ketiadaan suaminya di rumah dia menjaga menjaga kehormatan dia menjaga rumah tangga dia menjaga anak-anak dia atur kata hafiz alil ghaib jadi kita perlulah kembali balik kepada Islam kembali balik kepada al-Quran dan Al sunnah untuk kita menjadi seorang mukmin yang bertakwa kalau seorang lelaki di antara ha? seorang lelaki yang beriman, yang muslim bertanggungjawab memastikan seluruh keluarganya terselamat daripada api neraka. Itu tugas dia yang pertama. Kamu telah yang pertama menjaga keseluruhan keluarganya terselamat daripada api neraka. Itu adalah tugas utama yang paling penting dalam kehidupan kita. kita tak kira lah. Apa pun orang sebut kecerahki barat, kecerahki timur dan sebagainya. Yang penting kita menjaga keselamatan keseluruhan keluarga kita di api naga. Itu yang paling penting. Tak, ada guna kehidupan kerana kita ni hidup. Dunia mazrak ialah akhirah. Dunia ini adalah tanaman untuk akhirat. Untuk sampai ke sana kita memerlukan. Ha? Memerlukan kepada Uh, ilmu pengetahuan berpendidikan menjaga diri kita ha yang Tuhan katakan dalam Quran ya ayun nas ya ayun nas wahai manusia ha sesungguhnya u anfusakum ahlukum nara menjagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka waquduhan nas wal hajarah pembakarnya ialah manusia dan batu-batu alaiha malaikatun ghilazun dan ke atas mereka itu mempunyai dan neraka itu dijaga oleh malaikat-malaikat ha, yang garang-garang yang garang ganas la ya'sun Allah marhum dan mereka itu akan mengikut perintah Allah dalam apa keadaan jua sekalipun itu yang paling penting jadi kita selaku umat Islam kembali balik ke berislam ha, kita kembali balik ke berislam kita kembali balik kepada ayat-ayat Al-Quran yang menerangkan tentang ha, tentang syurga, tentang neraka, memperingatkan anak-anak kita, menjauhi segala perkara-perkara yang memutarakan, kita daripada, ha, daripada uh, melemahkan kita punya iman, terpengaruh dengan pengaruh ha, budaya-budaya kuning yang perlu kita nasihatkan anak-anak kita. Kerana dunia ini bukannya kekal. Ya, dunia ini buat sementara waktu saja untuk kita hadapi. Jadi itulah yang dapat saya simpulkan ya Tur, ya, Alim. Terima kasih sahabat guru Dato' Seri. Terima kasih banyak kerana sudi datang. Terima kasih banyak pencerahan hari ini dan juga uh, seruan dakwah kepada pendengar sekalian untuk mencari uh, uh, hikmah dari apa yang kita. Mudah-mudahan mereka mendapat petunjuk insya-Allah. Dan kita minta uh, Dr. Asmah untuk bagi sedikit closing remark. As to uh, apa yang patut masyarakat kita uh, buat Ataupun struggle for Untuk mencari keharmonian dalam masyarakat kita sekarang ini Dan masa akan datang Silakan Terima kasih Dr. Halim um, Saya ingat oleh sebab kita duk bincang mengenai patriarki So fokus kita, tumpuan kita adalah Kaum lelaki ya. Apa yang kita boleh buat ya. Untuk Mendidik Seorang lelaki ya. Which is positive Positive about Himself Dan Positive towards the people around him ya. Jadi kita kena mungkin kita kena ada um, kajian ya kajian ataupun kurikulum uh, di sekolah yang boleh mendidik ya mendedahkan ini ya, nak um, anak lelaki kepada what i consider to be uh, um positive positive patriarchy supaya anak-anak ini anak lelaki ya, uh, boleh uh, menjadi seorang uh, lelaki seorang suami seorang bapa uh, seorang grandfather ataupun dia uh, ya yeah, yang very um, very positive ya yeah. kalau dia menjadi seorang yang uh, agak lengkaplah ya lengkap, lah, yeah, lengkap. Uh, mungkin kita tak ada keganasan penindasan eksploitasi dan diskriminasi di tempat kerja Yeah. So, we need to focus on kaum lelaki. Sebab kita discuss patriarki kan. Yeah. So, jadi saya, saya fikir mungkin kita kena ada uh, pencerahan ataupun diskusi yang lebih lagi lah. Bagaimana kita boleh yeah, pull together a curriculum to grow uh, to, uh, to mendidik budak-budak um, lelaki. Dalam masyarakat kita. Ya, masyarakat dekat intrakultural tu. Sebab masyarakat orang Melayu lah. Sebab mungkin orang India, orang Cina agak uh, ada perbezaan lah. Tapi the focus is on um, gabungan adat dan Islam. Ya, yang, bersesua yang bersesuaian dengan agama kita, dengan budaya kita. so. Okay. Terima kasih uh, Dr. Asmani selalu pendek dan tegas, tepat. Alhamdulillah Dr. Asma, terima kasih uh, dengan apa yang disebut nanti uh, mudah-mudahan mendapat inspirasi kepada pendengar kita uh, dengan apa yang telah dicungkilkan, dinukilkan pada hari ini. Dan kita uh, balik kepada anchor man kita, Uncle Woman, <laughs> Datuk Halimah uh, di mana uh, banyak isu-isu yang telah dicungkilkan dan very relevant to the topic today. And saya kira uh, banyak lagi yang Datuk ingin menceritakan. Mungkin kita akan adakan satu lagi uh, topik mengenai sosial ini yang akan datang. Tapi untuk hari ini kita minta Datuk uh, bagi sedikit closing remark as to our topic today patriarki dan dia uh, sangat rapat dengan keadaan masyarakat kita peranan-peranan dan minta datuk mungkin bagi sedikit uh, nasihat ataupun hala tuju yang patut uh, uh, ada di kalangan masyarakat silakan eh uh, saya rasa bahawa patriarki ini akan mengekau dalam masyarakat bukan saja masyarakat Melayu Islam tetapi dalam masyarakat masyarakat antarabangsa ya uh, kita fikirkan ya uh, Tuhan membentuk dua jantina saja lelaki dan perempuan apa yang kita heboh hebohkan ni yang satu berkuasa lebih daripada yang satu sebab atribut-atributnya yang semula jadi yang satu tu gagah berani boleh ke depan yang satu lagi tu lemah lembut menjaga anak di rumah melahirkan anak dan sebagainya jadi saya fikir cara yang menfaatkan kedua-dua pihak yang harus ditegaskan adalah satu cara menggabungkan kedua-dua peranan ini supaya menjadi kukuh. So keluarga, dalam keluarga tu mesti ada jalinan suami isteri, anak beranak, ibu dan bapa yang kukuh. Dan ini adalah asas segala-galanya. Apabila anak-anak tu pergi ke sekolah besok dia dah confident, dia ada keyakinan diri. Dan saya rasa dalam soal ini Uh, dalam perkara ini keyakinan diri atau self esteem atau self confidence itu adalah sesuatunya yang penting banyak wanita merasakan dia macam ditindih sebab dia tak mempunyai keyakinan diri mungkin sebab kelakuan atau perlakuan uh, suami di rumah atau bapa dulu atau datuk datuk dia menindih keluarga wanita apa tu ahli wanita tapi bila uh, wanita tu mendapat pendidikan yang enlightened di rumah di sekolah dan sebagainya dia akan mempunyai keyakinan diri Ber, berdiri sama dengan lelaki ya tapi malah uh, bukan malah ya apa dia berdiri sama, sama tinggi, tetapi dia mengakui bahawa dia sendiri ada kelemahan dan ada ke, ke kekuatan dan lelaki pun mesti macam tu, mesti berperangai apa uh, tu understanding of your weaknesses. You all have weaknesses, you know, but you have your strengths so do women women have their weaknesses they have their strength so the thing is to understand one another to collaborate wherever you are together in the family di dalam keluarga di tempat kerja atau di cara yang yang baik sekali adalah adalah kolaborasi di antara wanita dan lelaki kalau dalam lembaga pengarah misalnya board of directors sekarang wanita dah mencapai tahap 28.4% dilantik kepada lembaga you know, pengarah. dah nak mencapai apa kota 30%. So di situ, janganlah tunjuk kita pandai, kita ni, kita tu. Kalau lelaki, director lelaki itu memberi pandangan yang bagus, kita akui That's fantastic that's very good. Ya yeah, satu pendapat yang cemerlang. Apa salahnya kalau kita ada self confident Datuk Halim. Kita sentiasa macam you know boleh boleh bekerjasama. Kalau kita ada self confidence tapi macam kita pandai cakap macam lah sebab kita berpengajaran tinggi berpendidikan tinggi berpengalaman uh, luas. What about the women in the rural areas? What about our poor sisters, disadvantaged sisters? They are not enjoying the freedom that we have. Dah la gaji kurang daripada uh, lelaki. Ya kena buat kerja rumah, balik rumah, buat kerja. So we must also think of the bigger society. Masyarakat yang lebih luas di sana. Di mana kebanyakan wanita yang kurang bernasib baik tidak diberi layanan yang bagus yang baik untuk uh, uh, oleh lelaki yang mungkin cara-cara uh, atau sifat-sifat jahiliah tu masih kekal dalam masyarakat di situ so how to reach out to them ustaz ustazah agamawan mufti negeri mesti membuat apa um, structured Structured uh, curriculum untuk to reach out to the women and also to the men. Yeah, lelaki lelaki yang suka pukul pukul bini, lelaki yang tak bayar nafkah lari kalau pejabat apa agama cari mereka mereka lenyap lari langsung tak mau bayar nafkah. Padahal itulah kewajipan mereka. Yeah. So it's it's quite. On the one hand, I think that dalam masyarakat yang sophisticated, kita boleh menangani um, soal patriarki ini. Tapi di, di masyarakat yang kurang bernasib baik di Ulu uh, di kawasan pendalaman sama uh, sana, sistem patriarki ini mungkin muncul dengan lebih keburukan daripada kebaikan. So how to handle that? I don't know. Thank you. Okay. Terima kasih. Satu seruan dan pengharapan yang tinggi. Alhamdulillah Datuk. Saya daripada ketiga-tiga ahli panel ternyata bahawa sebenarnya laki-laki dan perempuan itu sebenarnya lengkap dan melengkapi. Supplementary and complementary to each other. Jadi uh, walaupun begitu perjuangan yang dikatakan oleh Datuk Halimah dan juga Datuk Sri Ghazali dan Doktor Asma masih belum selesai di mana kita perlu menggerakkan usaha-usaha ini di semua peringkat di pihak pejabat agama, majlis agama, sekolah, pendidikan dan murid-murid, pendidikan orang dewasa, laki-laki dan perempuan, cultural pressure. Jadi semuanya itu uh, telah disentuh dengan amat baik oleh ahli panel kita pada hari ini. Saya sebenarnya amat bersyukur dan amat berterima kasih kepada Allah SWT kerana telah memberi uh, ilmu yang tinggi saya pun belajar pada hari ini daripada uh, para ahli panel sekalian dan para, para ahli panel saya kira telah menunjukkan satu sikap yang ikhlas dan uh, positif dan uh, memberi hal-hal uh, tuju dan memberi cadangan dan penyelesaian kepada masalah yang kita hadapi dalam masyarakat sekarang ini dan saya cuma boleh mem memberi ucapan terima kasih sebagai bagi pihak Majlis Dakwah Negara dan juga Dewan Sosial Budaya, kita ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada tetamu ahli panel kita, terutamanya Datuk Halimah Mahmud Ibn Said, keduanya Datuk Seri uh, Dr. Ghazali Abdul Rahman, dan juga yang uh, ketiganya kepada Dr. Asmah Abdullah di mana telah sudi, menjemput, uh, sudi menerima jemputan kita pada hari ini dan diharapnya tidak terakhirlah nanti kalau kita jemput sekali lagi diminta saudara saudari ataupun tuan-tuan dan puan-puan Datuk-Datuk dapat datang, Datuk Seri dapat datang dan uh, memberi pandangan yang ikhlas dan semoga ianya menjadi satu ibadah, satu kerja yang baik yang mana dari segi perjuangan kita di eh, Majlis Dakwah Negara ini berterusan dan uh, di mana perlu sokolah kita. Jadi saya dengan ini mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz Alim. Ya yes, saya boleh sikit saya buat pembetulan. Ah boleh boleh boleh. Tadi saya baca Al-Quran silap sikit. Ah okey okey. Ya ya ayyuhallazina amanu bukan ya ayyuhan nas. Ya ayyuhallazina amanu qu anfasu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ya okay. okay, okay. Terima kasih, terima kasih. Itu perlu. Alhamdulillah. Betul lah. Okey. Okey. Ya.